Assalamualaikum dan juga salam sejahtera. Apa khabar anda semua yang menonton kami di Awani Pagi? Saya Hafizi Rosli. Saya Hakim Rahman. Dan seperti biasa, kita nak bawakan topik-topik yang menarik pada hari ini. Hari ini kita nak bercerita mengenai kuda. Tapi bukan kuda, kita nak bercerita mengenai penunggang kuda. Iaitu 4 penunggang remaja wakil Malaysia dan juga merupakan wakil Asia Tenggara akan menyertai Kejohanan Kuda Lasak Dunia di Pisa, Itali pada 17 sehingga 18 September nanti. Mereka dikabarkan akan bergerak ke Pisa, Itali dalam 15 hari bulan nanti dan difahamkan ada kategori-kategorinya iaitu secara berkumpulan dan juga ada secara individu. Bagi berkumpulan, mereka perlu menghabiskan perlawanan kejohanan ini ataupun dia punya range dia adalah dalam 120 km. Okey, dan kita sebenarnya sangat beruntung hari ini Hafizi, sebab kita ada keempat-empat wakil Malaysia yang akan ke Kejohanan Kuda Lasak Dunia bersama dengan pengurus pasukannya. Dan bersama kita di Awani Pagi ini adalah di sebelah kiri kami ini adalah Cik Mohamad Din Mat, itu pengurus pasukan, dan di sebelah Cik Mohamad Din adalah Yusuf Luqman Zakaria, itu wakil Malaysia ke Kejohanan Dunia Kejohanan Kuda Lasak Dunia. Dan di bilik berita juga kita ada lagi 2 orang wakil, iaitu Faris Haikal Hassan Sa'ari dan juga Aimin Azfar Nazulki. Keempat-empat mereka ini merupakan wakil Malaysia ke Kejohanan Kuda Lasak Dunia yang akan berlangsung di Itali nanti, ya? Lagi beberapa hari. Berapa hari saja lagi? 17 hari bulan, bermula 17 hari bulan ni. Okey, kita nak bermula biasanya apabila kita bercakap mengenai sukan berkuda ini, tak begitu, bukanlah sukan yang diceburi oleh banyak ramai pihak secara majoriti, sebab dia sukan yang mungkin sedikit ada kelas dia sendiri. Ada kelas tersendiri. Tapi untuk Cik Mohamad Din menghantar anak-anak muda ini ke pertandingan lasak kuda lasak ini bukan suatu yang saya pasti tidak ada satu perkara yang mudah. Jadi bagaimana Cik Mohamad prep ataupun menyediakan wakil-wakil Malaysia ini? Okey. Mereka penunggang remaja ini akan melalui proses minimal sekurang-kurangnya 3 kali kelayakan. Dalam 3 kali kelayakan tu dia ada dia punya speed yang telah ditetapkan, iaitu 14 km/h. And then kuda yang nak digunakan pakai mesti ada combination. Bermaksud kuda yang nak dibawa untuk tanding pada WEC tu mesti ada combination. Jadi sekurang-kurangnya 3 FAI 2 star, 120 km mereka akan lalui. Jadi dalam proses 2 tahun. Proses 2 tahun maksud saya, dia akan melalui proses ini selama 2 tahun untuk dia punya syarat kelayakan tadi. Sebelum boleh pergi menyertai Kejohanan Kuda Lasak Dunia ini perlu melalui tempoh 2 tahun itu. Dalam 2 tahun. Dalam 2 tahun maksud saya mesti kelayakan, kata let's say Ogos 2017. Dia mesti Ogos 2018 dia kira dia consider dia layak. Layak untuk di itu. Kira kelayakan dia banyaklah perkara-perkara yang perlu diteliti semula. Dan melihat kepada kelayakan-kelayakan tu, bagaimana agaknya pasukan Encik Mohamad Din mempersiapkan atau mempersiapkan diri untuk pergi ke tournament ini? Mereka memang melalui proses kelayakan di Terengganu International Endurance Park di Terengganu Lebah Kidul. Jadi proses tu dia bermula 120 km and the last untuk melayakkan penunggang remaja ini untuk mendapat combination. Jadi kita dah pergi pada bulan Julai yang lepas, kita dah pergi ke France. Jadi alhamdulillah dia orang berjaya dan layak untuk mengambil bahagian pada 18 hari bulan di Pisa. Cik Mohamad, kalau kita lihat visual yang dipaparkan ketika ini, ini adalah antara yang dirakamkan terlebih awal apabila rakan tugas kita sebelum ini Hafiz Ziazaman ada pergi ke Seri Kembangan ni, kan? Ya, betul. Seri Kembangan. UPM Best. Ya, cuma mungkin masyarakat di luar sana tidak begitu familiar dengan sukan kuda lasak ini, kan, endurance ini, dan mereka mungkin tertanya-tanya apakah sebenarnya Kejohanan Kuda Lasak Dunia, adakah mereka perlu berjalan membawa menunggang kuda secara santai sejauh 120 km ataupun apakah halangan-halangan ataupun challenges yang kalau kita contoh sukan memanah kita perlu kira berapa kali banyak kita boleh attack ke bull's eye dan juga kiraan mata. Untuk sukan ataupun kuda lasak endurance ni, bagaimana kiraan dia dan apakah yang perlu dilalui oleh peserta-peserta ini? Okey. Perlumbaan endurance ini merupakan perlumbaan jarak jauh. yang mana penting kepada fizikal dan mental. Dan rider pun kena tahu perangai kuda itu sendiri. Dia kena baca kuda tu dan rider pun kena mampu untuk membaca laluan trek yang bakal dilalui. That's why sebelum kita ada satu acara, kita ada trek, laluan yang disediakan. Sebagai contoh, mungkin di luar sana mungkin tak faham apa itu endurance. Endurance ni macam yang saya beritahu tadi, endurance berbeza daripada jumping dan dressage. Kalau kita jumping, kita boleh tengok datang ke arena, dia orang lompat dalam 2 minit, 3 minit. Berapa habis, tinggi palang semua boleh buat. Palang 140 ke, 120 ke palang disediakan. Lepas tu dressage more kepada seni atau skill penunggang itu sendiri. Itulah perbezaan. Endurance ni, kalau kita tengok, dilepaskan serentak. Dilepaskan serentak, contohnya di Pisa nanti, kita ada Pak Pasar. Jadi, fasa-fasa ni melalui proses fasa dia tak melebihi 40 km dan tak kurang daripada 20 km. Macam dipisah nanti kita ada melalui 4 fasa. Fasa pertama sejauh 40 km, fasa kedua sejauh 33 km, fasa yang ketiga 27 dan fasa terakhir 20 km. Jadi menjadikan 120 km. Jadi dia berbeza kuda tadi akan keluar satu loop, satu fasa tadi. Kata let's say 40 km. Kuda tu akan balik ke pengkalan atau balik tempat pelepasan tadi. Jadi sama ada benda tu akan ditentukan oleh pegawai veterina sendiri. Sebab kebajikan kuda adalah pentinglah. Jadi untuk kebajikan tu veterina akan cek. Sama ada kuda tu boleh meneruskan cabaran atau sebaliknya. Kalau tak boleh meneruskan cabaran mungkin dia ketempangan ke, ada parameter yang tak baik. Dia kondisi ini kondisi parameter dia kira juga yang diambil kira oleh pegawai doktor veterina. Jadi kalau kata first fasa pertama kuda tu menunjukkan dia tak mampu atau tak layak. So kita stop kat fasa itu je. Jadi maknanya dia tak akan pergi ke fasa kedua, fasa ketiga. Jadi dia ada fasa dia. Dia kena menghabiskan 4 fasa dalam masa yang ditetapkan. Jadi selalunya dia boleh habis termasuk dengan rest apa riding time mungkin dalam 6 jam. Riding time dalam 20 km per hour seorang lagi. Maknanya dia akan bagikan kepada fasa-fasa ni perlu melalui ataupun melengkapkan fasa pertama, fasa kedua, fasa ketiga tidaklah secara terus saja. Bukan kata 120 dia pergi 120 tak. Dia mengikut pasar yang telah ditetapkan. Kerana saya tertarik apabila Encik Mohamad bercakap mengenai untuk melihat kepada menjaga kebajikan kuda itu sendiri. Sukan kuda ataupun sukan endurance ini, kuda lasak dunia ini bukan saja mengenai kesihatan ataupun kecergasan, tahap kecergasan kuda tapi juga penunggangnya. Jadi saya nak pergi kepada Yusuf Luqman, bagaimana Yusuf nak bonding, ada bonding time dengan kuda ni dan juga dan masa sama juga mengekalkan kecergasan sebab masing-masing fitness level tu kena sama tinggi, sama naik untuk menghabiskan 120 km ni. Betul. So bagi saya mula menunggang pada umur 13 tahun dan daripada situ saya belajar daripada pengalaman-pengalaman yang saya mengalami dekat beberapa siri perlombaan di Malaysia. So daripada situ saya mempunyai seekor kuda Camilla. Dan saya juga turut menunggang kuda-kuda lain bagi menimba pengalaman untuk kita menunggang kuda di luar, di Itali lah. So, jadi bagi World Endurance pada tahun ini, saya menyiapkan diri saya dengan pertama sekali rutin fitness saya adalah untuk saya pergi ke gym. Saya pergi gym, saya buat sikit weightlifting, buat cardio dan sekurang-kurangnya saya mesti boleh berlari 10 km setiap hari lah. Itu merupakan saya punya rutin lah. Dan pemakanan juga saya kena jaga. Sebab kita nak kena tolong kuda juga. Kalau kita berat atas kuda, kalau kita lemah atas kuda, dia berpotensi untuk sakit juga pinggang kuda ni kan. Betul. Maknanya itu adalah persediaan-persediaan daripada penunggang sendiri. Tapi kita nak tanya kepada Faris Haikal Hassan dan juga Aimin Azfar. Dari segi bagaimana agaknya track tu nanti. Kalau kita tengok ini merupakan kejohanan kuda lasak. Mesti track itu sendiri dalam keadaan berbukit, dalam keadaan batu. Mungkin nak jelaskan kepada penonton-penonton semua. Terrain yang berbeza tu bagaimana nak melatih kuda itu dengan latihan-latihan custom yang diberikan tu. Faris dan Aimin. Jadi ya, cara untuk kita melatih kuda tersebut, kita kena sentiasa mengajar kuda tersebutlah. Iaitu membuat latihan kuda tersebut di tempat yang berbukit, tempat yang mencabarlah bagi dia serasi dengan trek tersebut. Okey. Okey, bagi apa ni Aimin dan juga Faris juga macam tadi Yusuf Luqman dia berkongsi mengenai menjaga fitness ataupun kecergasan dengan satu hari kurang-kurangnya 10 km. Kalau macam bagi apa ni Faris dan juga Aimin bagaimana? Begitu juga samalah. Macam untuk menjadi rider world ni sekurang-kurangnya kita mana boleh berlari dalam 10 km untuk menceburi bidang ni bagi fitness kita bagus. Berlari sendiri sama-sama rakan-rakan pasukan lain ataupun berlari dengan kuda sekali? Ada berlari dengan kuda, lepas tu kita akan jogging, ada malam-malam exercise main futsal. Itulah. Untuk capai keserasian antara kuda dan juga riders ni macam mana agaknya? Mungkin nak ceritakan dari segi bagaimana nak create ada bonding antara kuda dan juga rider tu. Kita kena sentiasa bersama dengan kuda. Contohnya macam semasa kita menunggang, kita kena tahu perangai kuda tersebut. Kita akan rasa kuda tersebut macam mana larian dia, macam mana kalau dia takut apa yang dia akan buat, kalau dia tak nak pergi apa yang perlu kita buat. Kita kena buat semua tu untuk tahulah perangai kuda tersebut. Nak tahu tu saya nak balik kepada Yusuf. Nak tahu kuda tu saya rasa semua rider ada teknik cara tersendiri nak mengenali kuda masing-masing. Macam Yusuf sendiri macam mana? Kadang-kadang macam saya ada kucing dulu. Saya tahu kucing saya kalau dia lapar macam mana. Kalau dia bila dia macam dia nak merengek, dia nak minta dibelai, kuku dia keluar apa, kita dah biasa. Tapi macam Yusuf dan rakan-rakan lain sendiri, macam mana nak mengenali kuda tu? Ataupun apa mungkin ada perkara tertentu yang dilakukan untuk mengukuhkan lagi bonding antara rider dengan kuda tu? Okay, so basically kalau ketika kami menunggang di Itali, kita akan menggunakan seekor kuda yang baru. So untuk kita menunggang kuda yang baru tersebut, pada 2 atau 3 hari sebelum, kita akan dia panggil percubaan untuk menunggang. So daripada situ saya akan mengambil masa lebih kurang 15 minit untuk belajar fahami gerak geri kuda. Kalau dia macam kalau dia nak pergi je apa perlu buat kan. So kalau dia nak dia lebih kepada agresif, aktif terlebih, saya akan cuba relaxkan diri saya. Lepas tu nanti kuda ni dia akan ikut mood macam mana, mood rider dia sendiri lah. Kalau rider tu yang anxious, menggelabah lebih, so nanti kuda pun akan macam tu. So kalau rider relax, kita pun dapat kuda yang relax lah. So it all depends on us juga. Boleh komunikasi lah, boleh bercakap dengan haiwan dalam bahasa yang berbeza. Betul, saya setuju. Memahami. Okey, kita perlu berhenti lihat, tapi selepas kembali nanti kita nak bercakap mengenai sukan kuda ini, sama ada kuda lasak ataupun sukan berkuda ini, perlu diceburi, kebanyakan diceburi daripada usia muda. Tetapi bagaimana kos dia, sebab ada setengah sukan tu mungkin agak sedikit tinggi kos dia untuk kita sertai, tapi kita akan bercakap mengenai perkara itu selepas kita kembali daripada rehat ini. Bertemu kembali dalam Awani Pagi. Kita sedang membicarakan mengenai Kejohanan Kuda Lasak Dunia yang akan berlangsung 17 hingga 18 September ini di Pisa, Itali. Betul. Di mana Malaysia merupakan wakil tunggal bagi benua Asia Tenggara dan kita menghantar 4 anak muda kita, iaitu Yusuf Luqman Zakaria, Faris Haikal Hassan Sa'ari dan Aimin Azfar Nazulki. Seorang lagi? Tak dapat menghadirkan diri ke studio Awani Pagi pada hari ini, tapi tak apa, tak mengapa, kerana kita ada pengurus pasukan iaitu Mohamad Din Mat. Tadi kita dah bicarakan mengenai apa itu Kejohanan Kuda Lasak, berapa jauh perlu ditempuhi dan apa fasa-fasa persediaan para penunggang dan juga kuda itu sendiri. Tapi kita nak melihat dalam skop yang lebih besar lagi. sukan berkuda ini, tak kisah apa-apa disiplin, equestrian ke, endurance ke, biasanya bermula pada usia yang muda. Jadi saya nak terus, sebelum kita nak bagi kepada Encik Mohamad, kita nak tanya kepada anak-anak muda kita ni, di mana datangnya minat nak mencuburi sukan berkuda ini? Yusuf. Baiklah, sejujurnya kakak saya yang mula-mula minat naik kuda ni. Lepas tu ayah saya menggalakkan kami bertiga adik-beradik untuk ride sama-sama lah, untuk naik sama-sama. Dan makan masa dalam lebih kurang setahun lebih, tiba-tiba saya pun jatuh hati dalam bidang kuda ni. Pernah jatuh kuda ah? Saya pernah sekali, alhamdulillah. Itu antara risiko dia. Sebab orang kata kalau nak pandai naik kuda memang kena jatuh. Okey, bagi Faris dan juga Aimin, bagaimana boleh tercetus minat nak mencuburi sukan berkuda ini? Saya mula-mula minat main kuda. Saya tengok abang saya riding. Lepas tu ayah pun suruh riding juga. Lepas tu ayah suruh pergi kelas menunggang dekat Ter, belajar kat situ. Tu bermula saya belajar kuda. Lepas tu ayah pun beli kuda kat rumah. Kuda padi je. Tu main-main petang-petang balik sekolah. Tu mula-mula minat. Waktu tu umur berapa tu? Mungkin nak ceritakan. Masa tu saya umur 7 tahun. Saya bermain, tengok abang main apa kan. Tu rasa minat. Bagi Aimin pula bagaimana? Saya start minat kuda masa saya tengok sepupu ayah saya riding. Jadi saya bincang dengan ayah, cakap nak belajar naik kuda. Dan start pada umur 8 tahun saya start riding. Lepas tu sampai sekarang riding. Okey. Kita nak pergi kepada Encik Mohamad. Kalau kita lihat, mereka ni mencuburi sukan berkuda ini pada usia yang muda. Dan hanya golongan ataupun mereka yang berpeluang untuk menyertai sukan berkuda ini saja yang dapat melanjutkan minat mereka sehingga ke peringkat kejohanan dunia seperti ini. Tetapi bagaimana kita nak memupuk masyarakat di luar sana untuk lebih banyak menyertai sukan ataupun aktiviti berkuda ini, kerana kalau ikut agama menunggang kuda ini pun salah satu sunah juga. Sebab tu yang saya beritahu tadi, kita berterima kasih kepada TIP, Terengganu International Endurance Park, dan yang di bawah kelalaan Royal Terengganu Endurance Stable, yang sentiasa ataupun setiap bulan mengadakan penganjuran endurance di sana. Jadi kita ada pelbagai sebenarnya endurance ni. Mungkin untuk proses dia ada 40 km. 40 km dia melalui proses 40 km, melalui proses 80 km CEN, melalui proses CEI 80 km, baru dia boleh melayakkan diri ke CEI 1 star 120 km ataupun 160 km. Jadi dalam proses bukan proses yang senang, dan dia orang memerlukan kuda yang bagus untuk dilatih. Jadi berbeza dengan acara-acara disiplin equestrian lain, macam jumping, dress up. Of course lah, dia nak kuda yang betul-betul berkebolehan because of performance horse. Macam saya cakap tadi, kalau kuda enduro ni Arabian, kuda untuk dress up jumping kita guna kuda wormlap. Jadi mungkin wormlap ni harga dia agak tu, untuk orang mencuburi mungkin agak itu berbanding dengan endurance. Endurance kalau kita tengok di Terengganu pada setiap bulan memang ramai peserta-peserta yang mengambil bahagian. Sebab tu dapat galakan daripada mak bapak sebagainya. Mungkin Yusuf nak kongsikan sikit apa tadi. Adakah ini juga sebahagian daripada cabaran kewangan tu, mungkin kita dapat sokongan daripada pihak-pihak seperti yang Encik Mohamad sebutkan tadi. Tapi kepada anak-anak muda kita ini, mereka ni tidak sepatutnya memikirkan soal ini, kerana sepatutnya kita sebagai pihak-pihak yang ada kemampuan perlu menghulurkan bantuan kepada mereka. Tapi cabaran di pihak penunggang-penunggang ini sendiri, apa dia? Maksudnya dari segi pembahagian masa, ingin mengenali kuda itu sendiri, dan juga nak membahagikan masa dan aktiviti lain tu. Yusuf. Sebelum tu saya ingin memberitahu bahawa saya juga ingin mengucapkan terima kasih kepada Benua Equestrian Stables kerana menyediakan kami junior-junior rider platform untuk kita pergi ke peringkat yang selanjutnya lah. So Benua Equestrian Stables ni di Kajang, Serdang, UPM menyediakan riding school, so endurance school. So daripada situlah tempat kami belajar menunggang kuda, dan Benua Equestrian Stables ni juga menyediakan kelas-kelas dengan harga yang berpatutan lah, dengan coach-coach daripada berperingkat antarabangsa lah. So, betul lah, Kun. Kalau kita nak sebut mengenai sukan berkuda ni, memerlukan kos yang tinggi untuk memasuki kepada kejohanan dunia ni pun juga memerlukan kos yang tinggi. Difahamkan di sana akan menyewa kuda. Menyewa kuda. Mungkin nak ceritakan sikit. Kita sebab saya cakap tadi, kita mesti ada syarat, dia mesti ada combination. Rider dan kuda. Jadi kuda tu yang kita guna pakai di front tu akan diguna pakai masa di Itali nanti. Sebab apa, kalau kita nak bawa kuda daripada Malaysia untuk pergi ke Pisa, memang satu kos yang agak tinggi. Dan untuk kuda pun kita sewa pun, ya, kita kalau dengar sewa €8,000. Tak besar kan, tapi kalau kita convert dengan kita Malaysia, memang harga dalam RM40,000 untuk seekor kuda. Satu kuda. Satu kuda. Saya pun ingin, sebab dia orang ni menggunakan dana sendiri untuk pergi qualification di hari. Bukan ada bantuan daripada lain. Cuma kita nak pergi masa ni lah, kita perlukan bantuan dana daripada agensi-agensi kerajaan. So di sini saya merakamkan ucapan terima kasih juga kepada Benua Stable, UPM Benua, UPN yang menjadikan pusat untuk latihan pusat di endurance ini. Yang kedua, kita ucapkan juga terima kasih kepada Yang Amat Berhormat Perdana Menteri kita sendiri, Ahmad Tun, yang memberi sokongan padu Kementerian Belia dan Sukan, daripada Persatuan Ekosina Malaysia, Majlis Equi Malaysia, Majlis Sukan Negara, Majlis Olimpik dan Lembaga Totalis Eta Malaysia. Baik, saya pasti semua pihak di luar sana yang memberikan sokongan ini mengharapkan agar pasukan ini pulang dengan membawa hasil yang boleh membanggakan kita semua. Dan kita nak ucapkan juga selamat maju jaya kepada semua wakil-wakil Malaysia dan juga kepada Cik Mohamad Din yang akan ke Kejohanan Kuda Lasak Dunia di Pisa, Itali pada 17 hingga 18 September ini. Kita harapkan mereka kekal cergas, sihat dan dipermudahkan segala urusan untuk membawa nama negara kita ke peringkat dunia ini, mengharumkan nama negara ke peringkat dunia. Selamat maju jaya kepada Yusuf, Luqman, Faris, Haikal, Aimin dan juga siapa lagi seorang yang tak dapat hadir tadi, Kasrina. Kita harapkan mereka dapat mengharumkan nama negara. Baik, jadi, saya kira pengumuman mereka ni, tanggungjawab mereka ni memang perlu digalas dan kita harus menyokong mereka. Dan untuk itu saja Awani Pagi, dengan itu saya Hafizi Rosli. Saya Hakim Rahman, jumpa lagi.